Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Ida Yusof daripada Media Gerakan. So hari ini kita amat bertuah kerana kita dapat menemu bual seorang daripada calon Perikatan Nasional iaitu Patrick Ern daripada Kesidang N19. Okey, saudara Patrick Ern, boleh kenalkan diri sikit. Nama saya Patrick Ern, calon daripada Perikatan Nasional N19 Dun Kesidang. Bagi saya, saya rasa ini merupakan satu kerja yang baiklah. Dapat tolong orang dalam susah, tolong orang yang perlu kita bantu. Saya rasa terutamanya pada ini sekarang COVID-19, so kita haraplah boleh tolong yang orang perlukan lah. Macam kita memberi baku makanan atau kebajikan. So ini semua saya rasa kita ada ini platform lah. Multimedia platform, so kita boleh dapat bantu lah. Saya akan usaha untuk membantu masalah banjir dekat sana. Kerana selalu musim hujan berlaku kebanjiran lah. Saya akan terus berkhidmat dekat sana. Sebab ini saya pun tak ada apa-apa jawatan. Tetapi kita punya khidmat atau kerja untuk membantu rakyat sana, kita pun teruskan kita buat dekat itu kawasan. Tentang ini saya tak tahu apa komen lah, tetapi bagi saya apa sudah dijanji saya akan ambil tindakan dan boleh ditunaikan lah. Okay, bagi saya Perikatan Nasional tahun lepas ini pandemik COVID-19, saya rasa rakyat sudah merasai apa usaha daripada kerajaan. Kita ada banyak program dari kerajaan. Contoh ada prihatin, ada program vaksinasi. Saya rasa ini program vaksinasi sangat penting. Kalau tak ada program vaksinasi, saya rasa sampai hari ini negara kita tidak boleh masuk ke fasa 4 pemulihan. Bagi saya undi hanya itu sebagai tanggungjawab lah sebagai rakyat. Tetapi saya rasa rakyat sudah bosan lah pada keadaan politik sekarang. Kerana ada ahli-ahli politik ke atau contohnya lah, contohnya dia membantah melompat. Tetapi kadang-kadang kita pun mengerikan. Dia cakap membantah tetapi dia terima juga. So saya tak faham dia bantah ke atau mau terima. Ini kita confused lah. Tetapi bagi saya kita perlu satu kerajaan yang stabil atau politik yang stabil untuk mentabil negara kita atau negeri Melaka lah. Ini yang saya rasa penting lah, sangat penting.